Hello, hi. Assalamualaikum, guys. Okay, hari ni kita nak unboxing kereta ni. Mazda Savanna RX-7 FC35. 35 ke 3S? So, jom. Kita unboxing sama-sama, okay? Aku tak sabar sebenarnya nak buka kereta ni. Kita pakai nail polish remover lah, guys. Macam biasa. Bismillah. Bismillah. Okay, guys. Warna hitam pula, guys. Ha, dulu kan aku ada warna hijau kan, dulu kan. So ni warna hitam pula. Jom kita tengok dia punya detail daripada tepi, guys. Wah, simple je kereta ni. Nah, ada tempat isi minyak sini. Tak ada logo Hot Wheel apa. Alah, buruk lah tepi dia ni, guys. Pintu dia ni. Kenapa ni pintu dia ni? Kenapalah. Okay, rim. Rim dia macam ni. Tingkap terbuka. Cantik, guys. Oh, steering belah kanan ni. Okay. Ada side mirror. So, bahagian depan dia. Ha, adalah lampu kan. Lampu signal semua ni. Lepas tu ada ni dia punya hood depan ni. Hood orang panggil, bukan bonnet hood. Lepas tu ni terawal ni, turbo ke apa ni. Lepas tu dia ada sunroof kat atas ni. Ok, lepas tu belakang dia ni, oh nampak ada speaker dua ni, speaker ke apa ni. Alamak, cantik belakang dia ni, detail lah belakang dia. Ok, tengok bahagian belakang dia ni. Oh, belakang dia cantik, guys. Lampu, ada Mazda RX-7 dia tulis Hot Wheel kan, ada logo Hot Wheel. So, dia punya exhaust dia ada dua, guys. Cantik kan. Ok, so jom kita alamat lupa casting 2019 kan, 2019. Ok, jom kita letak dekat rak Hot Wheel. Ok, guys, jom kita buka kereta warna hitam punya ni. Last Mazda RX-7. Tapi aku rasa aku nak alih lah kereta yang Cyclone ni, Mercury Cyclone ni, nak letak dekat rak sana. Sebab ada lagi kereta-kereta hitam yang aku rasa lagi power. Banyaklah kereta nak kena alih ni. Kereta ni aku rasa Mazda ni kena letak atas lah. Dia sama dengan Mazda hitam ni. Mazda hitam lah, Mazda hijau ni kan. Adik-beradik, warna je lain. Ok, kita turunkan kereta apa ni, ada engine ni, kereta Chevelle Express. Kereta ni best juga ni. Ok, kita letak kat atas lah Mazda JDM kan. Ok, guys, so sampai sini je kita punya video. Kita jumpa lagi kat video-video akan datang. Assalamualaikum. Bye.